And again. Duh. Tiga saya bahaya bila digoreng. Janganlah takut kau orang. Dah ramai tak aku? So ni just opinion aku. Aku tak kata kau ni salah eh. Dan aku tak kata kau ni semua betul. Pada pandangan aku. Kobis bila digoreng punca kesihati, risiko obesity, penyakit jantung. Haa ni punca masalah kobis goreng hari tu lah tu. Kan aku dah pesan. Yang hangit-hangit ni adalah punca. Ni, Acrylamide lemah. Memang ada kajian mengatakan acrylamide berpotensi menjadi kanser pada human. Tetapi, dia bukan senang-senang gitu je buat kanser. Kanser adalah multifaktorial. Banyak punca kanser. Bukan sebab makan kobis saja jadi kanser. Kalau tengok ayat ni balik, acrylamide jatuh dalam grup 2A. Grup 2A tu apa? Ha ni, grup ni lah. International Agency Research on Cancer. Acrylamide dalam grup ni lah, 2A. Yang mana there is sufficient evidence the agent causes cancer in human. So, betul lah kubis goreng boleh menyebabkan cancer. Yes, betul. Tetapi, once in a while, tak ada masalah nak makan sis kalau Dan of course lah, bila digoreng, ada minyak. Sebab tu risiko obesity dan risiko penyakit jantung. Tapi bila kita compare goreng dengan rabuih, fun lah rabuih lebih healthier. Tu semua orang tahu. Tapi satu lah dilupa. Tak tahu aku ni Kalau perempuan makan banyak-banyak Aku cakap banyak tau Ni thyroid, Goiter bego lah kita panggil Ha Hati-hati ya, perempuan yang ada keturunan goiter atau thyroid Limitkan pengambilan kubih Sebab kubih meningkatkan risiko kena goiter Sebab kubih adalah Apa dah? Goitrogenik Punca kepada goiter Okay, next Terung bila digoreng, tekanan darah tinggi, hipertensif, uh, penyakit kardiovaskular, menghambat aliran darah Jujur aku cakap, lah, aku tak tahu atas ni Aku sumpah aku tak tahu macam mana terung boleh menyebabkan hypertension. I don't know Dan kardiovaskular biasalah, bila digoreng mesti melibatkan minyak Minyak tu kadang-kadang boleh mengakibatkan free radical Free radical tu punca kepada kardiovaskular, serangan jantung Tetapi aku tak faham macam mana terung goreng boleh menyebabkan menghambat aliran darah Dan menyebabkan tekanan darah tinggi, aku tak tahu And sekali lagi aku cakap, obviously lah makanan bergoreng akan kalah dengan makanan rebuih. Rebuih lebih, lebih, lebih healthy mah. And last but not least, brokoli. Brokoli ni, bila digoreng, kerosakan sel, kerandangan pada tubuh dan risiko penyakit degeneratif dan kanser. Alamak. Tahu tak, sahaja lah nak abang. Dalam brokoli, ada sulfurafin tau. Sulfurafin ni cukup bakui untuk orang yang ada masalah gastrik. Terutamanya gastrik yang disebabkan oleh kuman H. pylori. Gila weh, Siri aku cakap eh. Sulfurafin yang ada pada brokoli, fu gila weh. Kadang-kadang dia bertindak sebagai antibiotik kepada kuman H. pylori. Dalam kata mudah, brokoli cukup bagus untuk orang yang masalah gastrik. Dan kajian yang sama juga, sulfurafin bertindak sebagai cancer prevention. Korang boleh baca dekat sini. There is growing evidence that phytochemical compound known as sulforaphane in this green leafy vegetable is found to be effective in preventing and treating various cancer macam prostate cancer, breast cancer, colon cancer, urinary, skin dan juga oral cancer. It's a good news. So, tak payah takut-takut kau orang. Aku tak faham macam mana Brokoli boleh rosakkan sel keradangan pada tubuh uh, Yalah kalau guna minyak goreng-goreng kan Benda yang berminyak goreng-goreng Dia ada sedikit radikal bebas Itu yang rosakkan sel kanser Tetapi bear in mind Bukan tuju kepada brokoli goreng saja. Hang goreng carrot ke Hang goreng apa-apa sekalipun Memang meningkatkan radikal bebas Yang tu adalah fakta Semua orang dah dah faham benda tu. Sini aku tak faham kenapa dia cakap nitrites boleh menyebabkan kanser nitrite sahaja sebab ada kajian pasal nitrite nitrite boleh buat kanser kalau kalau nitrite itu bergabung dengan sebatian yang lain baru jadi karsinogenik ada something korang kena ingat pasal nitrite nitrite akan bertukar menjadi nitrate Ha, yang ni kita kena hati-hati aku tak boleh cakap nitrate ni tak bahaya bahaya korang boleh baca pasal nitrate dekat website uh, National Cancer Institute website ni pun habak nitrate meningkatkan risiko kanser tetapi it's not that easy kalau korang tengok kan nitrate ni ataupun nitrites, selain brokoli selain tarung dekat mana lagi nitrites? ni semua sayok-sayok ni beetroot, spinach, lettuce, bacon, celery ni banyak even dalam sos pun ada Ha, takkan nak kata bahaya kot awak ada orang makan sos langgar satu botol je tak kan So, apa yang aku nak emphasize kat sini adalah walaupun risiko-risiko yang dia list down dekat sini, memang ada risiko-risiko dia. Hak tu aku setuju. Tapi ada certain yang aku tak setuju. Eat moderate. Makan sikit tak ada masalah. Okay? Sebab the dose make poisons. Kalau korang makan sikit, of course, akan okay. Kalau korang melantau macam esok nak kiamat, berhari-hari, bertahun-tahun, memanglah boleh dapat kanser ataupun penyakit-penyakit radang. Yang paling penting, eat in moderate dan Enjoy your life.